Hai guys, welcome back to my channel. So hari ni birthday saya. Hai. So hari ni kita nak buat unboxing hadiah. Happy sangat dengan hari ni. Ini surprise birthday saya. Ni surprise dari kepada umi saya dengan ayah saya. So mari kita mula. So yang ni hadiah dia. Ni, jom kita buka. Wow! Besarnya. Tada! Tada! Wow! Besarnya. Tada! Kita ada blender, ada pembakar, ada jus, ada dapur. Lepas tu ni ada telur. Comel. Kak. Wow! Wow! Cantiknya. Wow! Jom kita buat roti. Mana? Ada. Ni tempat pembakar roti. Ni tempat pembakar roti. Tada. Tada guys. Kat belakang dia ni. Dia ada tempat. Ni. Okay. Lepas tu kita ada ni jus untuk air. Oh, ada cawan. Oh, dalam ni ada cawan kecil guys. Cawan. Okay, ni blender. Boleh tekan. Ni ada nama tulisan Ana. Tu kita ada ni. Ada tempat pemasak. Ni tempat masak. Tada. Ni dia punya ni. Dia ada tulis nama. Dia ada tulis nama. Elsa and Anna. And then last kita ada water filter. Tekan dia macam ni. Yes, kita tengok yang lain. So kita tengok yang barang kedua pula. Tada! Dia ada siap dengan ni. Oh, wah. Buka ni. Dia punya solo stick. Wow! Wow, cantiknya. Jom mari kita buka. Okay, wow. Wow. Wow, saya ready macam ni guys. Guys, tengok. Depan ni dia ada lampu. Lepas tu ada ni. Buat kek. Tengok guys. Nanti saya dah boleh buat kek. Menarik. Kita nak angkat. Macam ni. Angkat. So last kita ada ni. Tada. Muka Elsa dengan Anna. Lepas tu ada Ola, ada kawan dia, ada Rusa atas kelas. Saya suka sangat dengan hadiah ni. Terima kasih Umi dan Ayah. I love you. Jangan lupa subscribe, like and share. Bye guys. Thank you for watching.